Assalamualaikum. Aku ada dekat workshop member aku ni, dan dekat sini memang ada beberapa benda yang menarik. One of them is actually kereta ni. Kereta ni memang dah lama dah aku tengok. This is the Ferrari Dino. Dia punya enjin zaman dulu tak besar sangat pun. Enjin dia 2418cc V6 quad cam. So yang ini ni, even dekat Europe pun, the Dino is quite rare. Dan kita ada dekat sini, dan member aku jaga kereta ni, servis. Bermakna, workshop ni bukan kaleng-kaleng. Ha. Dan satu lagi benda menarik ialah, workshop ni, dia servis kereta kau sebelah malam. Dia tutup jam 10 malam, dibuka 7 hari seminggu. Ya, dan hari ni aku bully diorang, aku suruh diorang servis Optra Estate Wagon yang kita restore dulu tu. So macam mana kau nak datang kat sini dan dekat mana tempat ni? Inilah dekat Ampang. Ya, kat tengah-tengah Ampang ni, kat depan sana ada Victoria Station, masuk kat dalam ni. Ada macam-macam kedai makan kat depan tu. So lepas engkau habis kerja ataupun lepas maghrib, you can come and service your car because they close at 10 o'clock. Cuma ada satu isu. Cuma isu dia sebenarnya bukan isu pun. Dia tak servis semua jenis kenderaan. Okay? Bukan semua brand dia ada. Okay? Now, apa yang kau kena buat ialah nombor satu, kalau kau nak datang sini, kau kena beli package dia dulu. Maknanya beli package dengan buat appointment lah. So, package-package ni ialah package tukar minyak hitam ataupun brake flushing ataupun aircon service. So, kau kena beli package tu secara online sebab member aku ni dia memang gila IT lah. Okay? So, website dia ScrutAuto.com. Ya, inilah bengkel kepunyaan Scrut. Okay? Brand yang dia ada kat sini sebab dia ni dulu memang jaga kereta-kereta premium. So, apa yang ada dekat sini is Audi, BMW, Ford, Honda pun dia dah start buat. Land Rover, Mercedes-Benz definitely, Mitsubishi pun dia ada, Toyota dan Volkswagen. Ya, yeah. Hari ni kenapa dia buat Optra? Sebab aku bully dia. Dia orang tak buat kereta Optra, malam ni dia buatkan untuk aku. Dan harga dia aku cakap dengan kau, menarik. Mari kita check tengok Package untuk Toyota, let's say Alphard Velfire, engine 2.4 ataupun 2.5 liter. Tukar minyak hitam dia, dia gunakan minyak hitam fully synthetic. Oil filter, drain plug washer, upah dengan SST, RM301.50. RM300. Not bad, betul tak? Sekarang ni kita tengok brand lain pula. Let's see, kita tengok Mercedes-Benz. Mercedes apa paling laku sekarang ni orang tengah pakai? Ah, untuk A-Class, okay, A180, A200, A250, A45, AMG, wow, RM355.50. Huh. So kau kena masuk dalam website ni, then kau kena beli package tu, then set appointment kau. So tempat ni macam aku cakap tadi, dia tutup pukul 10 malam. Dan walaupun harga dia murah, dia tak pakai benda-benda yang cikai-cikai sebab member aku ni ada taste. Aku tunjukkan kau. Untuk engine oil, this is what they are using. A German brand, Manol. Yang ini pun bukannya diorang apa orang kata package kat sini apa semua kan. Dia ni, yang ini ni memang imported daripada EU countries. So, pada aku benda ni best sebabnya ialah orang sibuk sebelah siang untuk kerja. Bila masa lagi kita nak ni kan, nak pergi servis kereta. Dan weekend kita nak pergi dengan family, kita nak pergi sana sini apa semua tu. So, after office hours, kau boleh datang sini. Dan kalau kau kat sini pun kau tak mati kutu. Kau nak tunggu dalam office dia pun boleh. If not, macam aku cakap kat depan tu ada macam-macam restoran, seberang jalan ada mall pun. So kau boleh hang out kat sini sampai kereta kau settle service. So jangan lupa check out Scrut Auto, beli package dia dan servis kereta kat sini. Assalamualaikum. Jangan lupa subscribe channel kami dan tekan butang loceng supaya anda tahu bila video baru kami akan muncul.